Itu tak matikan pun. Welcome to Desa Dairy Farm. Sini dia buka dalam pukul berapa ni sekarang? Apa lebih pukul 8 dah buka. Tapi you all kena datang awal lah. I recommend. Nak tekan gambar dengan makcik-makcik tu ke? Ha? Nak tekan gambar dengan makcik-makcik tu ke? Pak atas pak bawah. Dah bau dah. Kita kena cerita yang sebenar. Kalau bau-bau tersebut je. Milk processing plant kat atas ni. Oh, ada aiskrim. Boleh beli saja. Oh, so kita nak pergi mana ni? Luar dulu. Jom. Tak apalah, dia biar penat dulu. Yang ni kemudian. Oh, ni dia punya, kita boleh tengok lah processing dia. Oh, ni kat tempat lembu tu Ustaz kan? Oh. Tu ambil susu. Pasteurizer. Ni processing dia. Adakah itu najis dia? Itu najis dia. Dalam video. Masuk. So ni pemandangan di sebelah
belah sini lah. Kita boleh turun ke Ustaz? Kalau kita kambing. Jom. Jom. Ini tak apa. Tempat cuci dia. Cuci oil lah. Sanitation dia. Tapi tak tahulah benda tu sepatutnya kena tukar banyak kali tu. Kalau dah ramai sangat, kena tukar banyak kali. Ha? Dia punya pijak-pijak tu kan. Ha. Dah lama sangat dah hilang dia punya chemical. Dia disinfectant sebenarnya. Oh, cantik pokok dia. Ha? Open ke sana. Ha. Two calf pen. Oh, yang lembu macam ni. Alhamdulillah, baru dah nampak lembu dia. Nampak berlatar belakangkan Kinabalu. Betul. Dilarang memanjat ke atas batu, strictly no climbing on rocks. We seek your cooperation to walk step on the footpath. Nama dia footpath provided on this walkway. With security policy of Desa Dairy Farm. Ikut kena marahkan lembu pun betul ikut. Kalau nak beli makanan ni dekat situ. Nak bagi makanan letak kat situ. Itu kan, dia ingat kita nak pergi makan. Oh, dia bagi susu. Jom kita tangkap. Orang ni dia nak bagi susu. Okey oh. Isi mumu guys. Ambil lah. Nak. Boleh? Ada duit tak? Orang tak komen je. Jom kita pergi. Ha.
So kalau nak beli susu dekat sini, botol dia dah sudah boleh letak sini lah. Okay. So dia jual, ada susu dan juga ada orang beli macam rumput grass feeding dan juga milk feeding. So boleh beli dengan harga RM1.5 dengan RM1. So dalam RM2.5 je sebenarnya. RM2.5. Oh, alright. Kan? Cepat, Mimi, cepat dia dah tunggu. Bagi sikit-sikit. Weh, laju ni kan? Bagi tak? Bagi susu lagi. Ni kita kata kembara bersama Syamimi ni. Habis cepatnya dia minum. Biar. Biar. Tak rasa dah. Dah habis dah tadi. Tak rasa. Tadi sekedip mata je. Macam ni ke? Dah kenyang dia. Setiap sejam orang bagi. Dah pulang kan dah? Alright. So ni untuk sanitation lah. Cuci tangan kat situ. So apa lagi yang ada? Ya, biarlah. Kita nak pergi tengok apa lembu besar sana. Jomlah. Tengok pandai. Yes. Ni si mana gambar? Dia orang. Selfie apa? Selfie Selfie. Oh, saya kena ni lah. Okay, kita tutup kejap ya. Okay. Dan kita menghala ke mana ni? Jalan-jalan dulu Cik. Nanti pusing. Oh. Oh, yang ni dia ni lah tanam-tanam sayur ni. Jom. Dia tanam macam sayur pokok. Oh, tapi yang macam ni memang hidup lah. Dengan cuaca macam ni. Kita semua kita air meh. Maka tak ada sayur. Ui, cantiknya. Cik tiba. Way to Kauban tu Ustaz. Tadi nama dia Kaufman Ban tu apa? Gudang eh? Gudang. Something macam tu lah. Macam. Ha. Baru berangin ya. Tadi tak berangin. Oh, dia tak bagi kita masuk lagi ke? Dah kita tengok apa aktiviti dia. Oh, dia tutup lagi. Dia bersihkan. Tu lembu yang besar-besar Pasal dia tengah kemaskan sebab baru buka. So bila macam tu tengah baru buka tak adalah ni So boleh tengok dia baca notis dulu. Sebahagian daripada langkah penambahbaikan biosecurity ladang terus desa kawasan ditutup untuk aktiviti pelawat sehingga makluman lanjut.
Segala kesulitan amat kesalian. So dia tak bagilah kali ni Tak, dia kata dia tutup sementara sampai diberitahu. Maksud dia bukanlah tutup sebab nak bersih. Maksud dia ada something dia tengah nak buat. Oh, itulah. Itu Ustaz, saya dekat Petra. Betul? Yang dulu itu, najis nama tu memang selalu sebab pergi sekolah pagi. Ha. Ini dah biasa dengan kaupan lah. Tak biasa, cuma tak jalan je lah. Selalu kita buat lembu. Bau tu biasa dah. So kita naik atas tu. Mana lagi? Satu dia tu. Alright. Tapi orang turun. Itulah. Ya. Tepi. Kita ikut sunnah macam kita saya raya, hari raya puasa kan. Ikut jalan tempat lain. Sorry ya, saya lalu kejap. Oh gitu. Macam lalu-lalu kawasan ni tiba-tiba belakang Kinabalu. Macam tu. Tu rumah pekerja kot. Kan? Macam rumah pekerja. Awak tinggal kat mana? Saya tinggal dekat dairy farm. Dia tunjuk gambar. Tiba tunjuk gambar. Dairy farm. Kan? Kalau macam pekerja tu datang-datang, orang tanya, awak tinggal kat mana? Oh, saya tinggal dekat Kundasan Dairy Farm. Oh, ya ke? Boleh tunjuk gambar? Ni, dia kata. Yeah, so you can pijak sini, sanitation lah. Right? So mana nak sini dulu ke? Sini dulu, lepas tu baru turun balik beli di gelato tu. Sini terus, alright? Sebelah situ macam tempat baju milik dia ni.
Ni yang tadi kita tak dapat tengok tadi tu hujung tu. Ada bank. Dah. Duduk sini senyap apa mengenang kisah lama ke? Dah. So macam mana? Saya nak minum kasih juga tak? Nak Dah beli ni saja. Ni saja. Beli sini pun okey juga. Ini juga lah. Jom. Jom. So dekat sini there's a dairy farm ni, kita boleh beli gelato. Jangan risau, ada logo halal dekat situ. So let's go. Nak gelato ke nak susu? Coklat satu. So dia ada tu lah. So kalau nak topping boleh tambah. Boleh kita ambil yang kosong pun okay. Natural yogurt ataupun coklat. Yang situ kalau nak beli susu dan juga natural yogurt dan juga fresh milk. Susu fresh milk tu sama lah kan? Saya nak apa? Coklat. Itu natural tu saya tak rasa vanilla. Ya eh? Saya nak coklat. Ya. Saya tak rasa tu vanilla tau. Sebab dia kata natural je. So yogurt nama. Original. Original eh? Okay. Oh, sebelah situ ada juga jual makanan kalau nak. Natural yogurt tu 2, coklat 1. Pegang. Baru Apa lagi? nampak. Blok lah. Blok dah situ. Pusing ah, yang pegang ni Syamimi pusing belakang. Natural 1 coklat. Tunjuk juga duit. Ustaz.
Duduk sini, duduk sini. Ni gambar dulu. Gambar dulu. Sini. Itu pegang ni okey ada dalam tu. Oh, tiga. Itu. Pada Gigi kan? Satu. ni kayak perempuan ni memang macam ni. Ya betul. Okey, masuk dalam YouTube Bersama-sama. tak apalah, you all nak komen kat YouTube tu, komen lah. Bila dia ada pertuduhan macam tu kan. Ni perempuannya tak, okay, I don't care. Itulah perempuan dia. Yang buat statement tu, ni. Okay, kita rehat sebentar. Nanti kita sambung balik vlogging kita. Syok dah tak nak sampai. Tak nak YouTube itu sendiri. Alright, kita perjalanan pulang. Dia main buku. Masa makan kita lalu jalan lain sikit. Ayah. Mencabar sangat dari luar ni. Watch your steps. Setelah aku kau pergi meninggalkan, terekam aku dalam kegelapan. Tiba nyanyi. Tiba kan, warna pink. Pink ke ni? Kan? Sudah eh? Okay guys, kita akan meninggalkan tempat ni. Nanti kita ke next video blog yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you Dairy Farm. Apa dulu? Penuh ya. Saya ada 128. Sepatutnya saya boleh beli 256 je. Ada berikan. Busy aku untuk beli tu je. Apa? Memory card. Sediakan tu tak kata dah edit lagi lah ke laut Kan, kalau ada orang tengah-tengah tu tiba ada suara-suara yang pelik-pelik kan. Lepas tu kena kita kan ikut Sepura tapi apa semua suara yang masuk juga. ha.
nak promote dia, saya ada PhD. Kan PhD in videography ke apa? PhD dia chemistry. Dia orang tangan sayur-sayur ni memang atas tangan dia lah. Kan? Ya. Macam ni kan? Tuan tak nak jauh. Saya rasa cerita tirani ke kan? Masuklah ke cerita cerita. Dah. Siap bas ya.